pagi hari ini kita mau sebelum kita menutup tirai pagi Intan, ada satu wawancara kaligrafi Islam cetus rezeki, dan di hadapan kita Auda boleh menyaksikan di sebelah kanan dan juga kiri kami ada akan kaligrafi, dan insyaallah akan kami kongsikan lebih lanjut bersama dengan pelukisnya tersendiri. Dan kaligrafi yang Auda saksikan ini adalah hasil daripada Yang Mulia Muhammad Hamizan bin Begawan Mudim Haji Amran, ya, dan telah pun berada bersama dengan kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah. Apa khabar Hamizan? Alhamdulillah sehat. Sehat, ya. Ya Hamizan, kaligrafi sebenarnya apa yang disebutkan kaligrafi ini? Kaligrafi ini ada banyak, tapi kalau dalam Islam spesifiknya ya tulisan khat ni lah. Kaligrafi Islam ni khat ni. Jadi yang kita boleh nampak ni ada macam-macam jenis tulisan yang saya pamerkan. So ada banyak variasi lah, banyak pilihan. Jadi orang pun boleh memilih ikut kesukaan, kan seorang dah sama minatnya kan. Jadi itulah tujuannya kenapa banyak itu. Ya, jadi Hamizan sejak bila ni meminati untuk melibatkan diri dalam kaligrafi selama ni? Kalau secara serius lah dari 2013 lah. 2013. Dan mula mencuburi dalam bidang bisnes ni selepas habis kursus di Malaysia. Kursus apa tu? Kursus dalam diploma seni musaf. Yayasan Sultan Haji Hassan Bolkiah yang mengantar saya ke sana. Dan lepas itu 2016 baru saya start serius dalam membuka bisnes ni lah. Memberikan perniagaan, ya. Boot vendors macam itulah. Baik. Jadi bermula pada tahun 2013 dan memulakan perniagaan atau pengusaha dalam kaligrafi Islam ini pada tahun 2016. Namun itu katanya secara serius. Kalau secara serius 2013, kalau in the serious sejak bila tu? Dari Damit memang sudah. Oh, dari Damit. Jadi apa yang membuatkan pertama kali terpukau dengan cantiknya kaligrafi ini? Pasal melihat yang karya-karya yang penulis saya banyak tu lawa-lawa kan. Jadi teringin juga sendiri pandai membuat itu, tapi sudah sendiri pandai itu kan siok rasanya boleh kita ni sendiri ikut kreativiti kita ni berbeza daripada penulis yang lain itu. Betul. Jadi bermakna kalau kita disaksikan di kaca TV, mungkin juga sempat Auda boleh menyaksikan di hadapan kita ni ada sedikit perbezaan sebetulnya. Kalau kita ni di mata kasar rasanya ada yang simple, ada yang mudah, ada yang rasanya mempunyai keunikan-keunikan yang tersendiri. Tapi kalau dari segi pelukisnya, apa yang membezakannya ni? Ya, dari segi penulisan maksudnya. Membezakan itu dari segi ia punya kreativiti satu, yang kedua susunan huruf itu, dan setiap penulis dia sama ia punya cara ia punya menggayakan tulisannya. Ia ada trademarknya masing-masing. Kalau aku trademarknya salah satunya yang macam ada ni, ini ada trademark aku mau tu colourful lah. Aku punya tema background apa. Jadi kalau tulisannya tu sendiri ya aku suka kira apa yang orang demand. So mestinya orang di mana tu tulisan yang macam inilah dia ni, jadi walaupun macam payah dibaca, tapi actually ini yang paling banyak kena request. Bergantung kepada permintaan pelanggan lah, ya. Yes, berbanding dua tulisan ini, I think ini yang paling ramai. Setakat inilah. Ya, jadi kalau yang macam ni, Hamizan berapa lama ni mengambil masa untuk menyiapkan? Kalau fokus dalam sehari, kalau in one day itu boleh dalam sejam ke 2 jam lah. Sejam ke 2 jam. Mengaringkan nanti actually dah lama sebenarnya. Boleh dipakai hair dryer, boleh pakai dipanaskan dalam matahari. Baik, Hamizan tadi kongsikan katanya sempat juga kami berbicara sedikit katanya ada perbezaan ni sebetulnya antara gambar dari tengah ni di sana di sini dan juga yang ada di kiri dan kanan kami ini. Ada sebenarnya bezanya. Apa tu sebenarnya? Bezanya tulisannya. Nama tulisannya. Jadi kalau untuk orang ramai akan tahu ada 3 tulisan yang ada di sini. Satu adalah khat nasah, dan yang padat itu khat Diwani Jali, dan yang basar itu khat sulus. Jadi 3 tulisan ini adalah salah satu daripada banyak lagi tulisan jenis khat yang ada sebenarnya. Ada banyak sebenarnya tulisan khat ini, bukannya 3. Jadi bezanya kalau yang Diwani Jali ini ia moto kepadanya orang pack. Kalau yang naskah ni ya senang dibaca. Kalau sulus bagi orang yang mau tulisan tu yang lebih indah, lebih lawa. Ya? Pasal sulus satu sendiri kena panggil ibu sebagai segala khat lah. Ni yang sulus lah. Ibu segala khat
kira rajanya lah. Paling payah dikuasai juga lah kalau untuk orang yang baru akan belajar. Ya. Jadi Hamizan telah pun memulakan ataupun serius memilih mencuburi bidang dalam kaligrafi ini pada tahun 2013. Jadi sekarang 2020, jadi dalam 7 tahun ini mungkin ada cabaran-cabaran yang pernah dihadapi sepanjang mencuburi dalam bidang kaligrafi ini. Cabaran tu memang adalah. Ada ya? Salah satunya kalau macam ada event macam Hari Guru apa, jadi customer tu ramai datang. Ya. Kan di reject, bukan pelanggan reject tu pasal takut rugi ke apa, tapi kan menyampaikan hajat orang kan. Jadi orang bajet kami buat hadiah. Ya, kadang mencapai dalam beratus kan? Biasanya sudah aku promokan awal. Saya promokan awal, tapi orang biasanya menempat biasalah kata ni last minute. Jadi kan di cancel takut macam mematahkan hajat orang itu kan. So terimalah menolong aku. Niat saya itu kan menolong saja juga sebenarnya. Jadi yang kedua cabarannya kira kalau dari segi ada customer yang macam requestnya tu out of the box. Jadi paksa saya cabaran lah. Kira kadang di luar kemampuan saya. Jadi membuatkan saya terasa tercabar dan mau mencuba juga membuat. Itulah ia punya. Contoh background yang belum pernah saya buat sebelum ini. Contoh bunga, ada bunga-bunga apa. Kan sebelum ini dia pernah buat bunga-bunga. Yang jadi itulah cabarannya lah salah satunya. Baik, Nur Hamizan, sama-sama kita mewawancara kerana Hamizan mungkin boleh juga memulakan atau mungkin hot demo kepada audiens untuk menyaksikan dan kita saksikan bersama tulisan ataupun hasil tangan daripada narasumber kita pada hari ini. Jadi anda mengapa ya kalau kami sambil-sambil tu bertanya juga? InsyaAllah. InsyaAllah ya. InsyaAllah baik. Baik-baiklah. Okey. Okey, bismillah. Ya, jadi Hamizan melakukan perniagaan ini iaitu kaligrafi Islam ini seorang saja pun mungkin ada membantu. Sebenarnya asalnya berpartner sama kawan. Lepas satu masing-masing bawa haluan. Jadi saya buka secara solo lah. Macam itu. Kebanyakan pelanggan mereka ini terdiri daripada tempatan ataupun ada juga yang menempah dari luar negara. Ada juga kita yang daripada luar negara. Contoh macam hari itu masa last time saya ada buka di UBD. Kira ada minggu kebudayaan kan banyak student yang daripada pelbagai culture kan yang di UBD itu. Jadi ada yang dari Korea, ada yang dari negara-negara yang bukan Melayu lah yang menempah juga. Tulisan khat ni saya terharu je lah. Sangka anda terima seni selamat tu orang luar. Ya, saya kira tadi dari negara jiran Malaysia ataupun negara-negara Islam, tapi dari negara Korea juga. Korea pun meminati. Dan biasanya Hamizan kalau satu hari lah kira-kiranya berapa haspa yang dapat dihasilkan? Biasanya lah. Kalau ikut rajin lah. Ikut kerajinan dunia. Okey, mungkin 5 tu sampailah 4 lah. 4 lah, kerana memerlukan penelitian yang lebih lagi kan. Kualiti memakan masa mengeringkan walaupun menggunakan hair dryer, tapi kadang-kadang lama je berjam-jam juga kan kering tu. Actually sebenarnya kering tu dah lama sebenarnya kalau background itu simple. Ni asal yang aku buat ni, yang saya buat ni simple bah. Jadi mengeringkan itu sambil-sambil mengeringkan tadi buat kerja lain. Jadi productive every time macam tu. Jadi banyak siap. Betul. Baiklah ya. Kalau penghasilan yang hasil daripada Nur Hamizan sendiri, mungkin tadi ada kesempatan juga di mana kamera kami mengongsikan pada ada gambaran-gambaran yang telah pun dihasilkan dan seperti ini dikongsikan antaranya dari gambar gambar ataupun canvas dan juga yang kecil tu dari adakah untuk bookmark ataupun bagaimana? Yang ni untuk bookmark, penanda buku. Penanda buku. Untuk nama orang lah. Dan juga dari di mana lagi menghasilkan karya ini? Antaranya juga buku tadi, bookmark dan juga canvas. Ada notebook, ada juga arah key holder, kitchen ada juga. Ni saya sudah buat nama kawan kita Nur Intan. Tadi belum karing. Jadi sekejap jual. Tadi. Dapat nanti saya akan ambil tu malam. Baik, kita teruskan bersama dengan Nur Hamizan. Sikit lagi kan siapa? Ya. Okey. Jadi Hamizan ketika ini sedang menghasilkan tulisan Rampai Pagi ya.
Jadi Hamizan, daripada tadi kita tanyakan mengenai dengan cabaran. Jadi pengalaman kenangan manis yang dapat Hamizan kongsikan bersama dengan penonton kita. Kenangan manis masa membuat persembah lah, kira majlis ke bawah duli lah. Kira Atau bila tu? masa saya membuat di Bandar Kuceria. Kira ia membuat tanda tangan saya punya keraja lah. Itu taruhlah saya lah. Kenangan manis antara kenangan manis lah. Iktiraf boleh. Ini orang kena ketahui sendiri lah kau dulu itu rasa taruh lah. Taruh ya. Alhamdulillah. Dan pernahkah Indah Hamizan sekiranya lah macam ada pelanggan yang mungkin Indah berapa yang mungkin boleh macam mana menangani situasi macam itu? Maksudnya Indah berapa betul? Macam pelanggan tu macam Indah berapa tu pakaian mau ubah selesai lagi macam mana? Memang ada ni. Ada. Tapi alhamdulillah saya kari juga. Saya ubah ikut apa yang saya mau. Walaupun last minute tapi ubah juga alhamdulillah so far okey lah macam. Okey lah. Diorang pun menerima dan tempat itu diambil. Kadang ada yang banyak demand backgroundnya cuma ni sekali ubah-ubah sampai puas hati macam itulah. Itulah ya rules ataupun syarat bagi sebarang perniagaan. Ya, memang ada. Memang kita ingin mendengarkan customer always right. Pelanggan itu sentiasa kena betul. Sabar. Kena sabar ya. Ya, yang kita saksikan ya, Auda yang berkesempatan inilah sedikit saya lagi akan siap hasil daripada Awang Muhammad Hamizan sendiri pada Auda berkesempatan untuk menyaksikan. Dan tadi Hamizan ada mengongsikan katanya sempat juga berada di Bandar Kuchira. Jadi adakah ianya setiap minggu ataupun cuma bila ada event ataupun acara? Jaranglah kita. Jarang. Ikut kalau ada kena jarang lah. Mostlynya buat online sajalah kira. Orang menepas secara online dan saya pick up macam itulah. Ya, jadi Hamizan Hamizan telah pun mengambil series ini pada tahun 2013. Jadi apa antara kepuasan yang dapat Hamizan dapatkan menerusi kaligrafi selama ini? Kepuasannya satu, kira saya gembira dengan kaligrafi ini kira sebagai media dakwah secara visual lah untuk di mata dunia melihat seni selama ini sebagai seni yang indah. Jadi kalau orang bukan Islam pun dapat menerima, jadi objek itu tercapai. And then satu lagi kira menyampaikan ajak orang untuk membagi hadiah orang. Jadi orang happy, saya pun happy dengan hasil kerja saya tu. Macam tu bang. Baik, saya tertarik juga dengan peralatan yang digunakan. Jadi mungkin juga kepada mereka adik-adik kita ni yang ingin juga menceburi, mau juga belajar untuk menulis tulisan kaligrafi ini, mungkin dapat dikongsikan sedikit pensel ataupun peralatan yang digunakan oleh Nur Hamizan. Ini adalah kayu, namanya kayu handam namanya. Jadi ini adalah asas orang pen yang asas digunakan untuk belajar khat lah. Ada lagi lah yang macam ini yang kira di kedai yang memang orang maklum sudah. Tapi kalau yang ini jarang saya nampaknya. Ini memang jarang orang nampak ni. Pasal ini yang memang khas untuk belajar khat secara serius. Jadi di mana Hamizan dapatkan ni? Ini membeli di Sabah, kira supplier ada di Sabah. Kalau di sini payah berdua lah sikit. Jadi kalau menghasilkan sendiri payah. Kalau menggunakan kayu sendiri boleh juga ataupun ia ada sedikit perbezaan? Kayu sendiri mungkin dari buluh boleh ada, buluh pun ada. Walaupun basi macam ini ada boleh juga. Kira ia punya materialnya tu pelbagai. Jadi ada kayu, ada buluh, ada basi. Jadi asalkan dibentuk dipotong sedemikian ya. Ikut degree yang betul and then ikut asahan yang tepat. Jadi boleh ditulis sudah tu. Dan ini pula bagaimana? Apa tu? Ini yang kira mahal sikitlah kayunya. So kayu-kayunya itu ada kualiti sama ketahanan lah. Ini lagi tahan lah, lagi keras sikit. Dan ini jadi bagaimana pula dengan hasil tulis lukisan atau mungkin tulisan tulisan. Adakah ia mempunyai perbezaan tersendiri jika menggunakan kayu berkenaan ataupun kayu ini? Sebenarnya sama sebenarnya. Dia ikut penulis satu lah. Kalau penulis satu memang ikut kaedah teknik, jadi
apapun dipakainya pun masih lawa. Ya. Ya. Jadi Hamizan, apakah antara keunikan Hamizan daripada penulis kaligrafi yang lain? Uniknya. Keunikan, keistimewaannya. Soalan-soalan bernas ni. Ada orang pernah cakap arah saya yang kalau saya punya kaligrafi itu kira mostlynya ikut kehendak customer. Jadi itu yang satu ramai orang mengorder. Itu orang cakap lah. Tapi kalau saya sendiri uniknya tu pasal kalau saya siap dia pasal yang warna-warni bah. Jadi orang pun suka bah. Kalau yang satu color saja orang pun macam hitam saja. Jadi macam diperbagaikan warnanya lah. Diperbagaikan jadi ada galaxy, ada pastel, ada yang dark. Jadi itu yang siapnya lah. Jadi semasa permulaan bagi sebuah lukisan, adakah backgroundnya ataupun warna-warna ini dulu dibuat ataupun sudah di dalam fikiran itu sedemikianlah warnanya dan juga tulisannya sedemikian? Okey, sebenarnya kalau customer mention gambarkan ia macam mana, saya beritahu awal dulu, ya seni ini kan abstrak kan, indah totally sama bandar dengan ia desainnya. Jadi macam 70% boleh lah. Macam cuma macam ni kan, dah kan sama semua kan. Lepas satu. Warnanya mesti sama ni, warna biru sini. Awak mesti alirannya sama tu mustahil tu. Jadi ia punya kalau untuk membuat satu canvas ni, jadi first thingnya kalau boleh dicat dulu awal putih lah kira, atau sebelum itu dibasuh dulu pakai kertas pasir, hilangkan dulu punya abuk-abuknya tu, dan baru dicat putih, lepas itu baru dibuat background. Lepas siap kering baru ditulis. Jadi berdasarkan juga permintaan daripada customer ataupun pelanggan ya. Dan juga saya ingin bertanya, ada di antara kita pada ketika ini meminati tulisan-tulisan yang seakan-akan barcode ataupun tulisan-tulisan yang digital ya. Jadi adakah ia sama dengan kaligrafi? Ya, bukan sama. Ya memang kaligrafi memang juga salah satu kaligrafi satu. Yang kita macam baca barcode tu kan. Tapi sejujurnya saya kurang minat sikitlah tulisan kufiah tu. Tapi bukan saya ni suka. Kurang minat lah. Kurang meminati. Jadi saya pakai 3 tulisan sajalah masa ni. Kira yang tadi yang apa? 3 tulisan tu. Ini nasakh, diwarni jali sama sulus. Dan kalau ini? Ini nasakh ni. Nasakh yang senang dibaca. Baik. Dan sepanjang 7 tahun Hamizan dalam mencuburi bidang kaligrafi ini, siapa sebenarnya yang mendorong Hamizan sehingga berjaya sehingga kini? Ibu bapa lah. Ibu bapa ya. Itu yang tonggak utama lah. Kalau tanpa dorang, Indah berada di sini. Indah kan sampai di sinilah. Jadi mungkin di kesempatan ini dapat mungkin ada kata-kata penghargaan ni. Ada. Silakan Hamizan. Boleh okey. Boleh. Terutamanya saya terima kasih kepada ibu bapa saya, Begawan Mudir Majlis Amran bin Najib Muhammad Salim, dan ibu saya Haji Hadiza binti Ibrahim, kerana banyak membagikan semangat dan dorongan selama ini, dan guru-guru dan kawan-kawan juga. Boleh silakan. Okay. Yang ada sahabat seorang ni, sebenarnya ramai lagi lah. Okay. Yang pertama Ashraf Haji Ramli, yang kedua Haji Amin Nur Azim, 3 Mak Fadli Nur Azila Zika, Hazim Moksin Faiz, Iman Syukri Sulong, Zaipah Muiz Muhammad. Itulah saja. Jadi mereka ini para pendorong lah yang beri semangat, menyokong Hamizan. Selama perjalanan itu dorang selalu ada lah. Alhamdulillah. Terima kasih sangat-sangat. Tanpa kamu, aku tidak akan ada di sini juga. Ya, Alhamdulillah. Jadi perancangan ni untuk tahun hadapan yang memandangkan kita tinggal 2 bulan saja kita akan melangkah ke tahun 2021. Jadi mungkin ada perancangan untuk tahun hadapan. Perancangan? Ya. Perancangan insyaAllah saya akan mau mendalami lagi ilmu dalam bidang bisnes ini. Dan kalau ada rezeki, mau mulakan secara serius lah, kira bukan saja secara online tetapi ada tapak lah. Jadi boleh orang datang hari-hari. Jadi tidak payahkan saya pick up my house lagi. Jadi menyaksikan pameran tersendiri ya, kalau ada yang berminat semacam ada beli. showroom. Jadi orang datang terus balik. Jadi senang kerja saya lagi. Betul. Malah juga kalau kita saksikan seperti yang kita kongsikan tadi, kalau ada daya saing ataupun ada juga yang mempunyai minat dalam bidang ini, mempunyai perniagaan, sebenarnya daya saing itu sihat. Yang penting ialah
minda kita untuk sentiasa memikirkan perkara yang positif. Kita membantu dan juga mungkin seperti yang dikongsikan tadi, rakan-rakan juga meminati kalau rakan-rakan ini mempunyai kelebihannya tersendiri. Kalau tadi Mizan mengongsikan ada kurang sedikit dalam bidang sedikit-sedikit. Jadi mungkin sama-sama kita ni sama-sama naiklah. Sama-sama naik, sama-sama melengkapi. Sama-sama Jadi kalau ada kawan yang dalam bidang kata ni juga, jangan di shock sendiri. Tadi sama support saya. Jadi kalau ada event tadi bawa ya. Jadi jangan ditinggalkan. Sekarang takut kita ni sekarang berjaya seorang tanpa tertinggalkan kawan-kawan yang perlukan bantuan. Jadi bila kita naik seorang, jatuh pun tetap seorang. Jatuh pun seorang juga macam tu. Dan Amar, kita akan menyaksikan yang telah pun dihasilkan oleh Hamizan. Ini dia Rampai Pagi. Mungkin Hamizan boleh mulakan ke kamera. Itu dia Rampai Pagi. Kita boleh saksikan sebentar ya. Ini dia yang baru saja dihasilkan dalam berapa minit tadi? Mungkin ada 10 minit. Dalam 5 ke 7 minit. 5 ke 7 minit. Ini baru paper putih. Kalau berwarna-warna lagi memang lebih cantik. Lebih cantik itulah yang kita boleh saksikan ya. Bersama Rampai Pagi. Baik, Alhamdulillah Ammar. Jadi Hamizan, ini dia kita ikuti bersama wawancara dan juga demo kaligrafi Islam Cetus Rezeki. Dan Alhamdulillah Ammar, nampaknya kita telah pun berada di penghujung rancangan. Apapun kita ucapkan terima kasih kepada tetamu undangan kita, iaitu Muhammad Hamizan bin Begawan Mudim Haji Amran, kerana telah sudi bersama dengan kita untuk memperlihatkan demo beliau ya dalam kaligrafi Islam.